Yang pertama, peserta nombor 12, Azman. Hai, Azman. Yang kedua, peserta nombor 11, Muhammad Faizul. Yang ketiga, peserta nombor 10, Abdul Ak. Yang keempat, peserta nombor 9, Megat Hakim. Yang kelima, peserta nombor 6, Nik Azam. Yang keenam, peserta nombor 5, Muhammad Zuraidi. Yang ketujuh, peserta nombor 4, Muhammad Izahan. Dan yang akhir layak ke peringkat akhir pada malam ini ialah peserta nombor 3, Muhammad Faris.